Seorang guru di sebuah sekolah rendah dihadapkan ke Mahkamah Session Alu Gajah hari ini atas pertuduhan melakukan amang seksual fizikal terhadap seorang murid perempuan 2 tahun lalu. Tertuduh K. Ramakrishnan, 42 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah, sejurus pertuduhan dibacakan jurubahasa mahkamah di hadapan Hakim Nariman Badrudin. Berdasarkan kertas pertuduhan, tertuduh yang kini bertugas di Pejabat Pendidikan Daerah, PPD, didakwa telah melakukan amang seksual fizikal terhadap seorang kanak-kanak perempuan berusia 11 ketika kejadian. Sabit kesalahan, tertuduh boleh dihukum penjara maksimum 20 tahun dan boleh dikenakan sebat mengikut Seksyen 14A Akta Kesalahan Seksual terhadap Kanak-kanak 2017 dan dibaca bersama Seksyen 16 Akta Sama. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Anis Najwa Nazari mencadangkan jaminan RM20,000 beserta syarat tambahan tertuduh tidak boleh mengganggu mangsa. Peguam S. Karti Gesan merayu jumlah jaminan dikurangkan memandangkan tertuduh yang sudah berkahwin belum menanggung ibu serta isterinya. Mahkamah membenarkan ikat jamin RM8,000 dengan seorang penjamin serta mengarahkan tertuduh tidak mendekati mangsa dan ahli keluarga yang lain dan menetapkan 28 Februari ini untuk sebutan semula kes dan serahan dokumen.